Oh, tak salah aku os. Kita orang dah apa aku kat loikan lama dia. Skin perhantu tu. If I'm not mistaken, kita orang ada. Eh kan, kita ada skin Wasteland. Wasteland okey lah, tapi aku tak minat sangat. Aku nak Captain Amari. Nah, skin muda dia. Oh, bro. You into Granny. Granusi. oh, kudu. Ya. Nama dia Blink Chick. Tapi ada tak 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 ada tak. Oh shit, aku dah nampak dah Rhyme ada kereta. Oh, that chain fly. Oh, dia jemput dengan makhluk besar kat atas. What the fuck, terkejut aku. Apa aku rasa macam makin ramai pula orang pakai window ni. Nari Nes. Aduh. Eh, itu salah. Tip tu. Berarti ini. Yo. Yo, cik. Sniper je lah. Sniper je lah. Ini bagi ni. Housekeeping. Turning for the mandalay. Thanks. Housekeeping. Coconut oil. Spotted them. Payloads in my hands. Oh, it's a sink. Sink. It's a knife. I could get a claw. Hey, what's my kill? What? Aku baru nak cakap hati-hati. Kita mati dah. Oh, shit. Oh, no. The you got clapped. Kau tak rasa nak video tadi tembak kau? No, aku tak boleh dekat tempat lain. So, aku tak boleh dekat tempat lain. Kill the widow. Dia belum window lah, wow. Nak video tu dah nak mati dah, dia kena try. Ya, ni yang beli dia capai find dia. Oi, belakang orang, oi! What? What is this bastard doing over here? Agak anang ni. Di sini. Oh, mati. Oh boy. Haha. Antik! Aku kena tidur! Fuck! Aku dah nampak dah. Aku dah nampak je video tadi aku cakap aku nampak. Come on. Show me your bloody head. Show me your boobs. Dia dekat atas pagar tu. Ini nak betul-betul ambil sniper place tu. Mati lo. Apa ni? Jadilah ni apa Simon Hahyan eh tak pakai scope. The white death man, the white death. Simon Hahyan ni healing sini. Agak tu. Wah, dia jadi Genji bro, dia kena healing. Disgusting. Disgusting. Look at my health, bloody hell. That's a bit dude. Enemy spotted. Help me. Help me. Sniper. Time to teach these bergs some manners. Kita tengok lelaki limau di depan. Tak baik yang ber. Cari widow. A deadly fragrance. Saya takut. Saya tak nak kena serangan ni. Kita tengok. Kita tengok. Thank you guys. For the parts. Kita tengok. Kita tengok. Kita tengok. Kita tengok. Kita tengok. Do your part. Wait, tolaklah pilot tu. Bila dia pilot at me. Aku salah buat! Oh, aku sempat! Hey, you got somebody. Thank you. Oi, KS! Nah, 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 nah. He's shooting his head back then. Saya punya aim immaculate. Aku nak
Siapa shut down ke? Tu dia dah dah lagi. Jadi ada orang pakai video Bobby. Bobby Galbo. Pel, dia tengok dia mau. Pel, dia kena do. Dia kena bag busy. Oh my god, kami the blast ni depan. Good. No one can hide from my sight. If only I can aim. If only you can aim. Sebagai seorang sniper. So apa function kamu sebenarnya? Hey, I did something. Tile masuk yo. Allah ini. Saya tak mau. Saya cuba tolong. Saya cuba tolong. Sakit. Oh, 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 Tile masuk yo. Oh, hi. Well, ha. Hi there. Kalau kau buka ulti aku. Dah, please lah. Kita pergi. Kita pergi. Kita pergi. Kita pergi. Kita pergi. Kita pergi. Boy, you got one job, kabron. Sebab aku tolak dia ke dalam ke tau. Come on, Rimau. Come on, rehat kat tengah. Mana orang? Oh, nice. Mana orang? Come on, man. Rehat kat tengah. Dia nak hati, dia nak hati. Oh, dia terbang. Dia terbang, tembak dia. Hey, I did something. Yes! Wah! Apa lancar? Ini bodoh sih, aku nak ada lain ke tau. Itu dah? Yelah! Kenapa benda ni? What the? Oh, itu bisa ya? Selamatkan aku tau. Dikit dah? Yelah! Nyawa kau satu CP je sih. Oh, cuba Reinhardt tentukan dash ke depan. Rasa tak boleh toleh ke tempat lah. Wake world. Oh, what? That was funny. That's me.